Bismillahirrahmanirrahim. Halo. Assalamualaikum. Dia tak kena dia hello ke dah. Hello ni telefon. Speaker tak kena hello. Kalau kena main hello tak kerti tu. Tu. Ha, wis halal tu. Speaker ni bui salah kepada orang. Bukan buat hello terosak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kuno. Bismillah lu Deno. Lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mui salah wedi arak wedi awak wedi arak wedi arak. Kumi tok sungguh. Ni cara wis salah nah ja. Tengok balik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Busupo nak ceramah Semarang itu. Oh tu. Tu salah. Bukan assalamualaikum. Kita wis salah lagu tu dengar tak arau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Molek nyanyi. Pulau. Kenapa kau tak pala gitu? Bisa lepet tu. Menengok. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bukan saya kun. Kau kocok kena. Assalamualaikum warahmatullahi. Kena kocok tekak. Masa mana? Assalamualaikum warahmatullahi. Kocok ke sikit batas maya kalau semaya. Misalnya mu maya. Fil alamin innaka hamidum majid. Batu enggak? Assalamualaikum warahmatullahi. Aku tak apa tak mek tu. Onduh. Dia bunuh ke ama. Nak sudah dah maya meja awal tadi usali molek pi boy salek kocok pala. Ku leping mai punah hujung. Dia punah hujung tu. Kalau burung beres ke panggil. Onduh. Misalnya molek nak kocok pala tu. Assalamualaikum. Allah. Assalam. Kau punah ni punah rukau maya panggil. Tak ketinggalan ngaji tak sampai pek ni. Apa nak mengaji ke suka mengaji saya ngaji mesti tiru ni tak klik tak teh halu dah kacak. Assalamualaikum. Arak tu Jawi Jawi. Jawi lagi. Widi arak. Jo assalamualaikum mari pada mana? Arak apa? Widi arak. Arak widi arak. Jawi widi Jawi. Sie widi sie. Enggak bertukar takik gitu kecek kat arak kat Melayu kat sia bercampur kau lebih pening kita nak pakai payah. Kau nak kola, kau nak Pepsi juga campur main gitu tak baik. Aduh. Dia payah, dia berok pun nak bubak payah. Oh, ya kacik. Aku lah ni nak kacik dengan orang semua juga gitu. Nak makan apa makan, kita tu itu. Mana sekarang? Kau nak ai, kau nak nampak saprai. Petang, buat campur, petang, saprai, mabuk. Kacik, payah. Assalamualaikum. Molek, tak molek lagi. Muah sini, molek. Asal tak kena, dua nyanyi, kutu tak leh, koning tak leh. Ada leh, tak buat kita salah. Apa nak eh? Kita salah. Dah buat leh sangat ke? Ha, terakhir kali lagi, kau mulai kau. Kutu koning tak kena, tek kutu tak kena, subuh mak ni. Kau lu ni. Aduh, kuih sakning tu pun. Bukan Melayu, bukan Lusia, bukan India tu. Ha, arak kali lagi. Tengok yang nyanyi huruf sini, huruf sini. Orang nyanyi kita lagu nasi hodoh sini abai tu hodoh sini. Hodoh pisau. Hok tubuh sedak tengok tua jangok ni pis sedak narak ai lagu tengok leco jangok. Mun tengok munggal leco ya. Uloh muka. Ni. So tak patut jadi orang ni muka lagu ni. Uloh. Ada di belulah patut jadi belulah mu. Jadi apa? Belulah. Boleh demo wak pak untuk bana godam sik suara tu baik tengok muka. Aduh. Mai asmaya di mana muka bergeduk terlalu. Mungkin sapu di punggung kembali dah. Sarak mek semayah wajib depak. Satu je pasal punggung kok yo. Hai. Mu salah arak mula. Pada pak salah kali ni. Dulu kurang ngajar pak salah budak 3 hari dah tak lepas ke budak. Ya bukan di budak tak lepas di cikgu beragi. Mu salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyanyi. Mula. Ku Fatimah lah ni. Ku nak pakai. Ku nak demokrat dia. Gini. Dia tengok sorok tu baik dah atas. Huruf duduk di mana ni? Ya dah tempat tu baik ni. Dia tekak daripada ngaji kerak hati lo ni. Payah. Aduh. Huruf tak hajar tu balik lidah. Kaya orang ada gaurang dalam aku. Allah. Wah. Banyak orang ada gaurang dalam aku. Susah nampak dia kau payah. Kau ngaji kau balik. Betul tak tahu mula. Betul seling. Maya tak tiba kau. Saja. Ulau. Misalnya. Bersaruh aku. Ngelini nak bersaruh aku dia. Misalnya malak. Assalamualaikum warahmatullahi. Bukan serak tak ada semai ya semai. Misalnya assalam tak ada. Ya ada alesing data. As ning tak ngaji ni. Budak ni tak ngaji tak mana ngejo buat dulu alesing data as. Ha. Beruang data bain.
mati. Borwa dak bebong netup teruk halu. Ha. Kena mengeja gitu deras sikit. Alis. Gimana ni berak? Alis sing dak tah. As. As. Lah. Ha, dia. Dak klik ngoh halai nak kupong banyak lagi. Assalamualaikum warahmatullahi. As. Allah, aku buat tengah malam sampai imo wow. Alis sing dak tah. As. Ha, as tu pun bukan usah lah aku sini. Asal as. Ah, tak lagi boleh, tak lagi boleh. Ah, tak lagi. Tak amo ke. Pak Saleso tak lepas. Ya aku tak ada kerencai mana tujuh janggut tebal sungguh dah ni. Malah nak tobat. Ah tak leh mai. We kena we mulak kali. We don't melot eh. No we kena dengan tajwid ke no we kena dengan perut mung. Mung kau yak we cerak. We kena mengikut. Tajwid ke mengikut perut mung. We mengikut arak. Kenapa mu duk kira we kena mengikut perut mung? Baik ku heran eh. Molek, we molek. Molek dah. Molek dah tuntat. Ya punah dah, we salah tak molek, ya budak ke tiru mu. Ya budak ke tiru, tiru mu, dia buat buku. Ha, we, okey, okey, sok ni. Kalau kena, kena, tak kena, tak kena lah. Aku nak saruk lah. Nak si polek. Saruk lalu, ha? Payoh. Molek, molek sukai mu. Assalamualaikum. Dia berjaya apa mata? Hei, tadi dia nak ada tata, kaya kata tak boleh berjaya, we salah. Tak boleh, tengok ikut saya. Ya, wayak. Aku wayak. Ha, aku dah kata. Mengikut perutmu. Dia pergi buat jahat. Assalamualaikum. Wis halilah jelak mata tengok orang dah tak ada. Mawi kau saya dia biarlah jawab. Malaikat tak jawab. Tak ketih ngaji tak sapa. Kau ni dah ni ngaji tak sapa letih. Beki uge. Pas sore-sore beragir. Ruwa-ruwa. Aku rasa aku ngaji tak sapa. Mu ngaji lebih kali gini. Yang kena berjaya mata. Wis halilah tengok orang molek. Aduh ke apa-apa usah lebih biar ceramah makan. Tengok tak beresok. Mung tak tengok apa di rumah. Tak berlaku lah. Gaduh mitoh ya tu. Dak. Mitoh mak gaduh thai belale gato buho canik tak ada keti gaduh. Lagi. Tengok tak apa-apa di ceramah apa. Ya wis halil lah ni. Tak ada pergi mata apa-apa ni. Dak. Aku tak ada temu soleh apa-apa. Assalamualaikum. Aku tak panggil mula ke dia tu dah. Tak ada. Kelak atau balik? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa? Ku tak kelik pekedok ni. Kalau tak kena lagi tu dah. Ha kena. Separuh. Ha. Ya kalau salah tak kena mung dah kena. Buat lagu lalu ah. Mesh mo. Ngan apa cemah mulai. Ku dok atas dah. Tak nampak cemah ngoti. Lahir. Buat lagu ngak. Yo, tengah malam. Tak pok ini kena tengah malam dah. Eh, dia mana tak matang dah hujan. Dia nak matang lagi? Tak sekerak, so. Kelik lah belah, dia kata. Bangat tengah malam. Nak bayar. Ya. Kuponnya katuk dah. Eh? Kuponnya katuk. Jepuk dah lagi dah nak bagi tunggu. Aku nak bimok tiga lagu lah ni. Oh, itu halu. Sakit gigi, so. Lagu hitam manis, so. Lagu badanku kurus. Badanku kurus kerana malas manis. Buat lagu lagi. Buat lagumu dulu. Allah pakai jempol tengok. Allah silalah kali ku. Denon sepok kerdong ni pakai lekoh. Aduh lah. Kerdong ni ramo ali deh kerdong deh. Oh, narak. Muak sedak kalau budak depan duduk tidur tak bangun dosa. Eh? Dosa. Ah, cari kau. Duduk tidur mu lagu sedak. Anak siapa dia? Anak mejah anak apa? Dia tak apa-apa. Oh, gama. Hei, buat lagu kerja muak lagu ngah malas orang nak kelik lagi. Banyak kerja kerja buat rumah tertinggal puyuk belangor rumah basuh bodok lagi tu. Tunggu ajak ngorek tadi dah hidup tunggu sini. Mak ayo buat lagu ni. Mesti nak wimu buat lagu so sore lagi. Paremo. Aku laki sup. Klik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Nak lagu bismillah tak jumpa temu lagi. Tak boleh ke? Ada lagi? Eh, bujuh tara nak kerong Malaysia aku tak serengah. Nak lagu. Ekling, mari buat ekling ya. Bismillahirrahmanirrahim. Akau bagai ayat tak tahu. Ekling. Ini lagu lalu dah. Tak ada bismillah dah. Mau bujuh. Biar tak bismillah ni. Ekling. Ani makwi kok tu. Awi tak awi. Awi mana? Awi Kelantan dia. Mal ni leweh. Okey lain. Awi nak bismillah lewat lagu. Ikut dia hari tu.
Ngak lagu tu. Moi cepleken. Rak di tohai ma. Ando lagu tu. Tak bismillah boleh dah. Mai wak selalu. Pahamu nak dengar Arwi Klateke, nak dengar Arwi Leweh ni. Arwi Leweh. Pahamu tak dia. Aku nak wak kuluhuru lu pun ikut aku. Kuti. Ha? Ya. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Allah, hamak setan tu. Hamak mung, hamak mung, bose, hamak mung. Ada cakap beradu ti. Alhamdulillah. Ingat hari tu. Jadi. Jadi. Bagai jadi. Ingat hari tu, hubung itu, hubung itu lah. Ku tak biasa lagi. Lagi hospital ku ulangi bawa suruh nanti sake oh sake wow oh sake ngapin dong gigi bengkok wow oh bengkok wih bengkok ngapin dong gusi canggih witi gusi neke gusi ibu tu baik ngifak bih. Ya, ya, ya kaca teke tu baik pakai tahi. Sa kaca. Boah. Lagu yang kedua. Lah selalu dah. Lalu lah. Bingung lu babi. Bilu. Mulu halu mulah. Huh. Dah matok kulit hitam ni sokos tak. Lu kok bila berubah ba tu. Kau nok tu dah ayo lagi. Kau tok se tu nya sakit. Lagu kedua dah. Dah. Lagu po hati lah. Aku mau pandah. Ah hujan dah. Mana? Ha kita tak ada panggil tu. Ah hujan. Aku hujan lu. Eh? Aku hujan lu. Hujan turun, hujan turun. Duk tunggu apa nanti basahlah, nanti basahlah. Ambo ada roh mano oleh belakang pun tu. Oh. Win nak cari lagu ni. Ya ada thumbnail dia. Ha. Ya ada suara ras teke di lekong masuk. Aduh. Suara soba ni cengguk dagu. Oh soba. Yo. Mutra mu bae kali. Eh? Bae patah yo. Eh? Kali mu bae patah kuno ngamu bae. Logak lah gua gak po. Bae azan. Oh. Allah nak cak rak na dia tu buat hitelung. Allahu akbar Allahu akbar. Lagu pong wak tu. Kok ku lagu ku? Ku bae. Mu lagu mu ramu bae. Lagu bayati. Eh? Bayati. Ngadi tak ada suruh buat lagi ni. Bayati. Oh. Pesan mana? Allahu Akbar. Aduh. Allahu Akbar. Bayati. Bayati itik mampus lah beruk ni. Ya ada nama te Bayati. Okey ngomong lagu nanyom tanya awak. Tanya awak amal awak ngoleh. Ku nak tanya mudah-mudah. Dah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapo boleh ya kena gi Madinah. Tanya dah tu? Ya, sudah. Sudah. Puas duk di Mekah kau. Cacik pun tak ngaji. Lah. Tu hai suruh. Haa tu? Ya. Tengok lagu yang dia sabing. Bian lah. Baby. Mari. Bing buat lagu so. Dah, bing buat lagu sedap bing. Haa, baby kita ni sedap ni. Nama apa? Abdul Mubin. Haa, babi tu be. Nu, demon nu. Sudah pakai dengan aku. Bingat lagu sohabir wak sokmo. Lagu apa? Selagu. Ya, selagu. Sudah boleh klik? Sudah boleh klik. Ku klik dulu. Ha. Waktu belajar, jangan main-main. Guru tutup ajar, jangan ingat lain. Menulis, melukis, buat sampai habis. Membaca, mengira, buat sampai jaya. Barulah adik.
bahagia barulah ade hidup bahagia. Muwe. Apa dah? Hubung. Hah? Barulah ade. Aduh. Sambung, muak terik lagi. Barulah ade hidup bahagia. Muhubung lah bing. Muhubung. Sambung. Mung. Tak, kademo. Mudah. Barulah adik hidup bahagia. Mehumi le. Waktu belajar. Waktu belajar. Tak kena. Ya tak dok waktu belajar. Sudah. Waktu semaya Zohor. Waktu maya sa. Pada. Waktu maya maghrib. Tu waktu dia. Tu. Aduh maya. Soli waktu belajar. Kala tala. Tak dok. Tak keti kok ni. Ngaji tak sapa ni. Musuh kuok lagu ke? Musuh ku dok ngaji kok edoh heko. Mu pilih mano sawi cerita. Waktu belajar dek dok. Musuh kuok lagu ke? Kok edoh heko? Musuh ku ni. Waktu belajar dek dok. Ya kalau dah lekok edoh heko tak dok. Bah? Kok edoh lagu ya doh. Mu ni ngaji pak lagu tak sapa. Adek kakok. Nah tu. Napok sokok. Aduh. Pakai soko yo napo boko hey ake soko pak kuning bobo soko tenye soko aku tapa soko aduh lu tu pe kabuk si pe soko dak sari si pe ah belah ngok meh betul soko belah belok lah. Sokok molek kita pegang kocok. Oh lagu kok mu pula. Nak hukok lek belakang. Lingo ke nak balik lingo. Tak sempo nak gel. Lu ti lingo. Lingo ni payah jah bek ni. Ya tak ada tin hu bang terik bek ni. Lingo tiku. Am buat lagu kok belakang. Ingat lah ni, nak kelihatan adik tu, nak kelihatan kumpul banyak kawan lagi. Lepas lagi. Ha? Ha? Nak apa? Kok, kita kok lelaki. Belaki. Jok tak boleh, jok? Tak boleh. Nak kok lelaki. So tu ya? Kenapa kata kucing nak menipu ke? Adik kakak. Hukok aja. Ha, kok. Golah tak leh. Tak leh. Lek lakian tu. Adik kakak. Kok. Weh do makno sikitlah lagu. Pula dah sat ni nak kok saja. Weh wak so, tak ada kena sekarang. Mak weh lebih dah sikit eh. Banyak. Eh. Adik kakak nggih. Bang nyanyuk ora kene lakian lu. Adik kakak. Jangan isak rokok. Sumo rokok sakuk sakit tekok. Telanjo rokok. Mbrake tekok. Tak sah isak rokok takut sakit tekok. Okey. Jadi tengah malam ni kita nak klik lakau dah kena. Lagu buat demo dok lagi. Lah, buat dah sat ni. Hotline tak ada lagi. Aduh, mudah dia. Gini, kita nak klik tengah malam takut hujan turun ke apa semua nak we amal sikit. Eh? Jadi dok dengar ceramah majlis hari Jumaat mari kita mari hari ke nak tamak dah majlis kita pada malam ni tak buka tak lain amal jeput seorang babo wi benar lewes untuk wi amal kita nak buat kerja buat esok hari untuk percaya dunia akhirat. Yeah. Hari ni mu sebagai babo nak wi amal nak wi amal trek ni jangan kita tulis kita mengapa saja kalau tulis tak kena takut tak jadi hubat.
Oleh itu adik kakak kita jangan dengar saja, jangan ambil kalai saja boleh, jangan tulis di kertas kek tulis tak kena di antara to merbutuh dengan to tamai ni ada masalah. Lalu tu dengar saja, ingat di mata kepala, dengar di kelinga, masuk dalam perut kelai amal di hari ni, insyaallah lah kita berjaya hidup dunia akhirat. Aduh. Okey, nampak jiwa buat ular ni. Jalan dah mu. Oh, wak amal sikit. Aduh. Jadi babo ke? Babo tak apa, tak tukar deh. Tak, tak. Amal tukar bawah bawah lek belakang tu siap. Aku nak ambil amal dengan tengah malam dah. Palo ni deh. Oh. Tak tukar deh. Jadi babo nak ke subai babo dah. Ha tu. Ke subai tak buat kali. Oh. Alu. Babo hari dah tak tahu lah. Yang paling stowi hajo ni. Hmm. Bau pok juga. Ah ni babo seperti ni. Nak babo, dia banyak bahasa babo ni. Ah ni babo man Indonesia ale lagu ni. Ni. Tu. Ha, kalau lagu ni babo Indonesia. Hmm, kalau babo kok mohito ni? Babo kok mohito ni dia pakai bahasa ni. Dia malu nak tengok orang Tino. Kan orang Jawi kita ni mani ngemeh jame tak dok. Hmm. Patu dia pakai meko, yo worok. Hmm. Ah, mu di babo mohito. Tu. Hmm. Ha. Wi amale sikit. Nyanyo ke sini tak boleh amale apa kita kerja buat macam bergah kita ni. Tu. Bismillahirrahmanirrahim. Kecek suara suara babo wi di derah sikit. Eh? Kecek suara babo di derah. Ni babo duduk pikas sini kecek ni. Alhamdulillah. Jadi malam ni Allah nyanyo speaker. Dekat sikit, dekat sikit. Hmm. Alhamdulillah. Ato. Boleh, boleh. Ha, boleh. Jatuh. Ya kain kau mugah lah tu. Oh babo ya di gelak cik. Babo. Kakak aje. Kakak kau. Aku rasa tusuk kucing letau ni noh tau. Kain lah, kain lah, kain lah, kain lah. Nampak lah, nampak lah. Tu. No. Nampak mata lak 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 lak. Allah. Tengok hal ya. Apa lep tamu hok babo nak wi? Apa lep untuk weru? Ji. Mu yak kok nung? Eh? Babo yak kok nung? Oh tu. Apa lep jag? Eh? Eh musa kata kok gue lah babo wi amal so yo. Oh aku pening dah weh. Pening po tak ada babo po kita weh tak ada babo apa lagi ni? Jadi amal lep hamba deh jago takut hanya hamba aje. Amal tamu kalau temu dengan nying kita kacai mata kaci gigi tunjuk mata nying lalu kita kata aima ya lai deras kita dengar ke tak dengar amal pertama gak apa-apa amal jago takut hamba dengan nying oh amal hamba nying iya kata aima ya lai kena kaci gigi satu ha amal yang kedua apa amal yang dua untuk kita orang Tino nak menanak kok dapur sipai berah apa siap cocok tekan butir buyuk belum nak lepas tak kata tengah tengah nak tekan butir macet tu ha jangan gaduh lepas ha jangan gaduh lepas tak kata ha kau ni hasukna wajamaina wayatna lepas cerak sikit cerak sikit luah mudah orang nak mengapa tu jangan buat bab tapam nyemai apa ni lagi. Kau ni hasuk na waya maina waya tena. Ah, tu amalan yang kedua. Yang ketiga apa? Ah. Yang ketiga amalan si pehide. Amalan si pe tu nak mengidai untuk laki. Ah. Ah. Si pehide bo nak tolak ide jangan gaduh lepas nekat. Apa gaduh nekat? Apa gaduh pergi buku. Apa tu? Belum nak lepas kata min dua tawa cepah. Lepas. Ha. Ah. Keti. Tu amalan tiga. Tiga. Satunya amalan bercakap apa? Suara bercakap, bercakap, bercakap. Satunya jago oh emak nying. Tak, takut ha. Emak dia nying. Ha. Aima ya laiku. Aima ya laiku. Ha. Dia nong siap posiye. Ai, ha? Ku nak tanya mu. Nayu seko mana pegoh nying, nying siye. Nak baca sosiye ti. Aima ya laiku. Kalau kata, nying jangan emak aku. Nying tu tak keti. Nying uye siye pego. Satu. Yang dua amalan pohon. Oh, mu ni jadi tak keti. Eh, yang kedua baca sosiye nak. Amalan nano. Ha, amalan nano ai. Ha. Kau ni hesukna waya maina waya tutna. Hung kau ni. Ha. Hai sukna. Ha. Waya maina. Ha. Waya tutna. Ha.
kenu sik bos ye. Arak arak oh arak arak kok kau ni? Anu ya bawah ni. Hung kau ni. Ha bini ya sore ya nak. Nu ya bawah ni. Ini apa panggil? Ya mutakal lain wahdah. Oh munah hung tak siapa. Woo. Hung kau ni. Nu ya bawah ni bini sore. Kamu tok laki kidok kau capo juga nak menano. Dok, kodok gedik kaki tengok burung isak kat dalam itu. Hung kau ni hai sukna. Ha, we jadi belako dengan capur dengan api, dengan air, dengan berah. Tiga, we panggil jamak tak kesel. Oh, noh ja seko-seko. Kau ni hai sukna. Nah, nah tunjuk tah banyak masuk masuk ubih lah tu air apa semua segala macam suruh masuk. Jadi masuk molek. Hai sukna. Waya maina. Ha, tiga dengan api je main cok tu. Waya maina jangan hengik nasi. Ha, yalah. Kenapa masuk posisi? Arak-arak kok patah. Waya maina, waya tutna jangan ketuk wirang semua jangan ketuk. Arak-arak kok bukit, bukit arak kok pada pasir kok bukit. Pastu lepas macam pah weh. Ha. Yang ketiga amalan musang ing okey. Sipah hidah. Sipah hidah, bukan hidah tu pada. Ha, tolak. Tolak. Jangan lepas. Kau tak laki dah depan tu. Tapi tak laki saja kita. Ha, boleh buat. Apa katanya? Baca. Min du watawace. Min du watawace. Ni budu ike tawa mung bece. Ayo, terima kasih pakar lagi belakang dah hujan tunggu. Oh, air ni jadi hijau sungguh. Oleh itu bagi kita sini ada silap salah dalam hal pertemuan hai ataupun terlangsung masuk dalam tu malam ni. Kita lawi Ustaz Hawi kita ucap pes kita tinggal kat dah nasi tak ada lah. Oh, terima kasih kepada Pak Tersini. Oh, jadi. Ada. Oleh itu mohon maaf atas persembahan kami baik dari awal hingga ke kini. Yang baik itu dari Ilahi, yang buruk nafsu kami. Kemudian sebelum akhir, satu kata karamah, kata hikmah sentiasa kami beri yang berbunyi, hidup sekampung, tulung menolong. Hidup senegeri, beri memberi. Dan hidup sebangsa, bertimbanglah rasa. Sekian dari kami, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.